Sungai Kupak ina kata mea yano Seven Wonders na kana sumadan aga sa ni J biya prongon ya Seven Wonders tonga cham ar Seven Wonders na panga cham gumuk ko ya biya prongon na pato kana ya pato kama ni no thari tok pa pato chana ata megan kats mahalong jama ya piramid tong jama na na ya San Francisco ni just yang hula na ata mega ar singa ticket na yung Corona dong jahat atau deh Corona tiada asal kita dongai cuk. Sekarang pak Corona sama jauh kan. Cuma tiket rana mina. Siapa nama restoran mana? Tiket counter deh, mana sah? Counter pengen yang easy pun jeho neka. Tadi nampak nak mana cuk? San Francisco ni the statue of Jesus sunga San Francisco je kon ka sam yana ko option kon sama ga sa mut che re ange mina ga tan ja ha ja ye ko ka chi tu chung ode sama seven wonders je na ga sapu isni aya wan man ba Estrangan moyae ini ke pasti cuma jen Estran Island no tunggu cum untuk tak kepakai tahu dia biar apa gol kat tempat teman ya ni Excel size ketan thari hai rambo cek mabrang hon mabra ya bangen chua ai nu sama na ni kri chua ha sam ni ya tong gen ya ni bu Thank you.
order ada ni petrol agra ni ya apa agra ni Taj Mahal tengok mana dia cerita sure. Bukan kopi na, kurang kopi saya tu na. Yap, nama nak singa, bener? Sudah, bener teman kan? Ada pernah yang polos yang. Nengoh macam apa sih orang pun ada sama. Jangan. Cuma derangan. Kawan kawan ini kosako cakap tak cuma mandirang ko. Ya sih orang sih public. Situasi ni public. Kamu sahaja yang orang pasti. Nada teman kita. Kita tuangkan. Cakap apa hak ini? Ini tak kena. Siapa? Siapa? Channel ni Great Wall pun tu kuasa yang semua tu ni mana kita mungkin? Mana tak siapa? Semua kita mungkin. Ini dia semua channel kita. Nah, ya ni kita kena. Bukan channel kita. Oh, paksa siapa tu orang? Niki kurang mana ini? Ayah kita. Kerana semuanya teman kan. Dan dia bersua. Tapi mana hari tu yang security yang ni tunggu ni dia pengajian. Kita dah berjumpa tunggu. Tidak. Ya, company kita tu. China, oh ya. China tu cik Hayong aku tu tak kacau. Berapa? Great Wall of China juga. Kau tu lawai tak? Oh, China tu memang kita tak pernah tengok. China ni ramai tu nangkep juga. Pernah kan? Mungkin macam yang ada ni apa? China ni Great Wall of China pun macam ni jangan tahu kan? Enggak sure. Eh, mana dia nak cross mana sama China? Macam kau kata siapa tu? Buy ticket. Ada pun ada tak berani? Enggak sure. Tidak.
Thank you.